lagi rumah Indah tahu yang masuk mandi. Tapi sebelum masuk mandi tu, Indah kali kucing Indah masuk dalam bilik ayah untuk teman Indah mandi. Memang everyday macam tu, dia pun dah terbiasa dah. Satu biar Indah ni, Indah kalau mandi, Indah suka masuk muka lah. So dalam pindahkan buka lagu, melalak apa semua dalam tu. Tapi semalam, terasa macam nak ikut suara sendiri. So Indah letak handphone dekat rak, jauh lah daripada apa, air hujan tu. Dah mandi, nyanyi apa semua, dah settle mandi, Indah kelak. Bila Indah kelak tu, Indah ambil handphone, nak tengok balik, nak dengar balik rekod tu. Dan yang Indah dapat, suara tu bukan suara Indah. Sabar sayang daripada sikit. Memang dengar macam mengaji, macam dia berzikir. Memang ramai cakap macam tu. Tapi bila Indah dengar balik betul-betul apa yang Indah nyanyi dalam bilik ayak tu, tu yang dia nyanyi. Indah tak tahu nak cakap macam mana. Time tu Indah sorang-sorang kat rumah. Mak pun tak ada, abah pun tak ada. Indah tunggu mak balik. Indah tak kejar dia, Indah tak beritahu apa dia langsung. Sebab takutlah tak kira balik. Kalut-kalut jadi apa-apa kan, dia apa-apa pulak. So Indah tunggu je, Indah biar. Dia sampai rumah, Indah bagi dia mandi pun semua dulu. Bagi dia apa, settle pun semua, baru Indah tunjuk kat dia video tu. Tapi dia tak percaya. Dia cakap Indah nak kenal dia. Siap lah, terlalu gila dulu pun semua. Lepas tu, dia duduk kerah macam tu. Mata dia tengok macam tu, tak berkelip. Indah pun panggil dia, comel. Comel. Lalu kalau Indah panggil, dia akan tengok Indah. Tak, dia tengok, tak tahu tengok apa. Indah fikir kat time tu, mungkin dia tengok kicok apa, tengok apa. Tolonglah Pak, tolong ambil benda ni sebagai pengajaran. Apa yang orang tua larang tu, ada sebab dia. Jangan lepas ni hampa menyanyi, ada yang sama.